Gara yo kena upo. Kior yang ipopo. Cior. Belum. Mendram upo. Mendram yo yang Lucap bini cuma aku. Cior tu. Belum yo. Kan cior yang ini kan cior upo. Ini cior. Upoknya mendram. Upoknya mendram. Kau biru yang. Emang apa sih cepuk cor biasa. Lepas ada apa kuat kemal cepuk cor sih. Mau bunuh nang kat tak bica. Ah yang ke. Kan monyo sana mantuha aja lagi budron yang. Ti lagi pinung lumbuh aja. Ya nak bica bica. Monyo. Jin fly pogon. Jadi bukannya kan jepunya manusia tiada, nyokap yang ibu. Ibu punya ibu pokoknya, ibu. Anak wali kah ini? Dia nak tiba, nanti lah. Yang benar jepli, dua kilo mentang nendram. Ibu bilang nanti. Karena. Ibu nak buat kerja ibu pok. Nian, macam tu je nak. Abis dari lepas tu nian. Ibu nak. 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 Ibu nak.